Saya penyokong dan pengundi sebuah parti mutaakhir inilah. Parti ini didominasi mereka yang berfahami Salafi Wahabi. Dan tentu mereka akan jadi pemimpin dan calon PRU, pilihan raya umum. Bolehkah saya undi calon Wahabi parti tersebut? Tapi niat undi parti bukan niat undi Wahabi. Mohon panduan tuan guru. Nih, gini. Kita nak naik orang sesat. Kita menyokong orang sesat menjadi pemimpin. Kalau kita tahu dengan dia naik jadi pemimpin, dia akan menyebarkan dan menguatkan lagi fahami Wahabi ajaran sesat dia, maka harap berdosa kita nak naik. Tetapi kalau kita nak naik dia, kita tak tahu dia ni jadi juru taubat apabila boleh jawatan jadi menteri ke, jadi timbalan menteri, jadi taubat ke. Nah, maka kita pun nak naik dia jadi taubat, tak ada masalah. Tapi kalau kita tahu dia jadi kapal dia ke, jawatan kapal dia, dia akan sebar ke pahamai dia yang salut, maka hukum dia kita akan dapat seher juga. Eh, baik salah tak undi daripada kita salah undi. Itu keedah dia. Lebih baik salah tak undi daripada salah mengundi. Lagu tu. Jadi gitulah. Kalau kita yakin dia akan sebar ke Wahabi dia, Nacelo ni ada dah. Kita duduk masa duduk bawah tu, nah, bukan main. Lembuknya lah gigi daripada lidah. Nah, kecek tu gak tasawuf mulut. Baik ngata tu guru pondok. Naik, ada kuasa sikit, nyokatok ahlu sunnah wal jama'ah. Nak sebar ke, nak kuat ke pahamai Wahabi dia. Ni tak ada apa lah. Kakak ni tahun depan kali tak naik pupuk ni. Nah, tentu tak naik dah. Pupuk ahli sunnah wal jama'ah tu perik dah. Kena katok pak cerah, kena tipu di pok dia. Acu kita nak lawak, tak boleh kita nak naik agama Allah Ta'ala. Nak naik ahli sunnah wal jama'ah lah, apa nak naik Wahabi ni. Nah, pupuk ni tak boleh naik dah. Tentu dah tak naik dah. Orang tak saya pilih dah. Naik ahli sunnah wal jama'ah. Contohnya lah, nah, pandai-pandai dalam mikir.